Satu perkara tentang pendidikan. Saya mengambil masa ni untuk nak maklumkan, saya memang sedih lah apabila baru-baru ni terdapat satu isu di mana College University Tunku Abdul Rahman. Dan kalau kita lihat dari segi sejarahnya, pendubuhannya pada tahun 1972, saya masih ingat ada data-data ataupun penyata rasmi daripada Parlimen bertarikh 22 Ogos 1972 di mana College Tunku Abdul Rahman ini ditubuhkan, dan kita ada special instrument dan dasar 50-50 kita bantu secara modal kepada College Tunku Abdul Rahman ini. Dan selepas naik taraf menjadi College University Tunku Abdul Rahman, ianya juga melalui proses di mana jemaah menteri telah memutuskan kita bagi peruntukan sehingga 60 juta secara maksima kepada College University Tunku Abdul Rahman. Ini satu komitmen yang telah dibuat oleh kerajaan. Tetapi dalam bajet 2019 ini hanya diberikan berapa? 55 juta ringgit sebagai development expenses, peruntukan di bawah pembangunan. Di mana perginya matching grant, grant padanan yang selama ini telah diberikan pada kita? Kita lihat sejarah balik. Berapa diberi? Antara 30 juta hingga 60 juta. Itu untuk grant padanan. Begitu juga ada dinyatakan satu secara spesifik untuk butiran projek pembangunan sekitar setiap tahun 4 hingga 10 juta. Sebab itulah saya berani mengatakan sebelum ni sudah dapat 30 hingga 70 juta dalam lingkungan itu untuk College University Tunku Abdul Rahman. Tetapi kenapa secara tiba-tibanya apabila Menteri Kewangan beliau telah mengambil alih kuasa ini terus tidak berikan sebarang grant padanan kepada College University Tunku Abdul Rahman? Ini perlu dijawab. Dan saya nak beritahu antara menteri-menteri daripada Pakatan Harapan, Yang Berhormat Menteri Pertanian iaitu Yang Berhormat Pulai, dia ni walaupun orang Melayu tapi dia adalah alumni College Tunku Abdul Rahman. Menteri Industri Utama daripada College Tunku Abdul Rahman, kita ada seorang lagi Yang Amat Berhormat Menteri, Ketua Menteri Pulau Pinang YB Tanjung juga datang daripada College Tunku Abdul Rahman. Mereka sekarang sudah berkuasa. Minta tolonglah supaya berikan kita peruntukan itu. Kerana kalau tanpa peruntukan ini, bermaksud kos kita akan kita terpaksa naikkan yuran. Dan yurannya sekitar 15% perlu kita naikkan. Jadi kalau kita buat secara perbandingan untuk accounting, untuk 3-4 tahun untuk College Tunku Abdul Rahman, kita hanya kenakan kos RM40,000. Kalau untuk IPTS, RM70,000, ahli-ahli yang berhormat. Dan sebab itulah MCA walaupun menubuhkan college tetapi ianya tidak berlandaskan pada peruntungan. Setiap satu sen yang kita kutip untuk kita gunakan demi pendidikan anak-anak kita. Kita apolitical. Kita tak lihat sama ada kamu sokong siapa. Yang penting adalah untuk anak bangsa. Tak kira kaum, tak kira darjat, kita bantu. Sebab itulah saya minta supaya kerajaan yang ada sekarang, kalau dulu Yang Berhormat Menteri Kewangan kata tahun lalu bila YB rasa pada masa itu bangkit soal ini, dekat MC patut perjuangkan bukan 30 juta, patut 60 juta. Dia kata mereka akan teruskan perjuangan sehingga 60 juta dapat. Sekarang kata orang India elect, tak ada, kosong. Kenapa terjadi macam tu? Dulu tak berkuasa, dia bagi, kita dapat, dia marah dengan kita. Sekarang tiba-tiba dia berkuasa, dialah orang yang berhak untuk bagi peruntukan tapi langsung tak dibagi. Jadi saya minta kita jangan cakap tak suka bikin. Jadi sebagai kesimpulan, saya mintalah janganlah kita ambil, kita hapuskan apa? SME loan untuk Cina 50 juta. Penjaja Cina 30 juta hilang. Kemudian kita tak bagi lagi 60 juta untuk College University Tunku Abdul Rahman. 140 juta tidak ada. Yang dibagi okeylah SMPC 12 juta. Dia bagi lagi pembangunan untuk kereta berdasarkan pada projek di Pohon 55 juta. Bermaksud kita rugi 122.5 juta. Ini masyarakat Cina bagi 95% kepada rakan-rakan DAP. Patut memperjuangkan untuk anak bangsa kita. Jangan berdiam diri, tolonglah. Jadi saya minta Dato' Yang Dipertua, perkara ini perlu dilihat. Kita bukan secara politik, tapi demi anak bangsa kita, kita rasa terpanggil untuk menyuarakan di Dewan Rakyat ini. Sekian, terima kasih.